Kalau sedap, kita dah komen. Kalau tak sedap, kita tak komen pun lah. Kalau kan, dan ampun dia cuba dulu. Okay, nanti kita tengok dulu lah. Sebab kita, kawasan ni, dia keliling oleh pokok ni lah. Kita tengok lah. Sambil kita minum, kita boleh tengok. Punya environment atau pokok ni pun. Kita kan pintu masuk untuk kedai minuman air Nira. Jadi nanti tu akan share dia punya location. Boleh tekan link di bawah. Kawan tu yang bawa. Okey, subscribe. Subscribe lah untuk betik.